Cek ni. Okey, assalamualaikum. Salam sejahtera. So, hari ni kita nak keluar untuk menghanyirkan kayak-kayak. Okey. Hari ni kita turun dengan cikgu-cikgu kita. Pali-pali, Mr. Pali. So, kita nak kena cari kayak. Oh, tadi tepi target nak turun 6.5. So, kita loading-loading dulu. Kayak pun dah lewat bumbung ni. Jom, kita loading barang dulu. Apa-apa air jumpa kat spot air. Ya. Okay. Kita lancar dulu. So, hari ni kita akan ke jawatan berminat. Jawatan berminat kedua. So, dalam kami dah tengah loading ni, ada pula lagi 2 orang member. Member-member kayak, ada pun penuh juga. So, kami gerak dulu. Yo, bobo pun. Hai, kita jumpa kat spot. Okey. Jom. Okey, kita dah sampai dah. Di spot jambatan di bawah belakang. Ha. Jom kita akan try tunggang. Jom. Pertama kita. Kerapu panau ke? Kerapu panau. Hanyir. Kerapu panau. So, ini dah kerapu panau. Boleh lah saya tapak tangan. Saya tapak tangan. Okey. Alhamdulillah. Tak kumpau, tak kumpau. Orang kata apa? Penyeri sedap di siang hari. Dia makan tu, duduk diam. Dia bagi tanda kat ni lah weh. Jenahak comel. Aduh geng. Jenahak tak ni weh. Aduh. Jadi lilit. Sayak. Apa makan-makan renyuk bawah tiang. Dah lah pakai bambu ni. Apa kerok apa? Oh, dikit dah. Jenak. Kita nak cari desain ni ni. Tak boleh ya. Minggi lah. Oh, trek.
gesak. Oh, jenak. Anjir. Alhamdulillah. Woo! Ya, Wanji. Woo! Haha, bidian. Ah! Lesen, lesen, lesen. Oh, tegang kan. Kita nak bawa set. FK 1000 lah, Shimano FK 1000. Kita pair dengan kilometer song 410. Alhamdulillah. On jig. Ya, geng. On jig. Jig Buragas. Tersambung eh, tersambung. Jenahak lagi. Alhamdulillah. Jenahak lagi kan. Oh, jenahak. Tak nak saya jadi tak. Alhamdulillah. Mantap. Thank you.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, geng. Macam mana dapat tadi ya? Ya, makanji. Menila habis bang, kacau habis kumpul-kumpul aku. Angit teh. Apa macam ni? Macam ni bopa. Dia, nak pergi. Boleh pakai, boleh pakai. Dia tak makan tak apa? Dia makan kalau tak tahu. Okay. Aduh, saya. Tak, geng. Saya sepadu. Oh, ni kena pelvi. Pelvi atas kalau kena serik. Atas kalau kena serik sikit habis, ya. Oh. Apa mesin apa saya 1000 lah. Alhamdulillah, geng. Rezeki. Lesen, eh? Lesen. Bati lah. Boleh lah. Boleh lah. Aku nak tati lah. Kita beli lah, simpan.
Dah tak terik. Ni saya dah. Alhamdulillah rezeki. Mantap, mantap. Okey, jom kita sambung lagi. Member strike GT belakang. Mendarat dengan selamat. Tapi apa tengok orang, kalau lambat sikit memang merangkak atas selut lah. So jauh ni hasil lah. Member kita ni ada fake up. Panggil Pak E. Ini hasil cikgu kita ni. Cikgu Pali. Ya. Tu seh. Ada GT rekod. Oh, niat kita lah. Kita nak jenak. Hari ni yang sesat tekok ni. Dia geng lah, geng. So ni lah, hari-hari komplot apa ni. Nama apa apa? Man. Oh. Oh, ni kaki racun, kaki racun. Kaki racun. So. Racun isteri. Racun isteri. So. Cerita lah kita punya trip kayak untuk hanyirkan kayak baru. So dekat ni lah kot video untuk kali ni. Okay, apa, jangan lupa like, komen, subscribe. InsyaAllah kita jumpa lagi di video-video akan datang. Okay, best kayak best. Racun, jom, bye-bye.